Arif, mana motor aku nak beli tu? Saya simpan dalam. Abang Salih nak beli motor? Sibuk je. Kenapa? Tak boleh ke? Kan abang kata, orang muda macam abang nak hidup bergaya. Tak mainlah motor kapcai. Betullah tu. Abang beli motor besarlah. Dia mana pandai bawa motor? Ambil ujian lesen motor pun tak lulus. 10 kali gagal. Duduk sini. Mau makan apa? Nak nasi goreng, mihun goreng, mie goreng, mamak, Maggi goreng, ayam goreng, semua nak. Aku kerja. Terima kasih tu. Minum? Minum? Satu orang, satu pesanan saja. Ada faham? Bagi je 3 air kosong, 3 nasi goreng. Dah, pergi. Okey. Sepuluh.